Assalamualaikum. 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 Ya, Bang. Alhamdulillah. Ya, Cik, Cik nak apa? Ayah ada ayah? Ayah, ayah tak ada, ayah pergi kerja. Acik nak minta sedekah. Acik dah 3 hari tak makan. Hah? Dah 3 hari tak makan? Jap, jap. Kasihannya. Jap. Terima kasih, Dek. Terima kasih, Dek. Lihat dulu. Kan Abang nak bagi RM6, tapi kenapa Abang bagi RM1? Kasihan Pakcik tu. Oh, awal tadi malah Abang nak bagi RM6. Tapi, Menteri ingat nak beli barang. Oh, kan Tuan Nia cakap niat yang pertama tu daripada Allah. Itulah yang paling berkat. Itulah tu, Ki. Tuan Nek selalu cakap, Abang yang selalu ikut nafsu. Ha, satu lagi. Kan bagus kalau Abang senyum tadi. Senyum tu kan sedekah juga. Kau, Ki, nak kat Abang. Acik!